Aktiviti merentas desa adalah salah satu aktiviti tahunan yang seringkali diadakan oleh pihak sekolah. Ia merupakan satu peluang yang diberikan kepada para pelajar menunjukkan kebolehan berlari dalam satu jarak jauh yang ditentukan. Percaya boleh dikatakan semua pernah menyertai aktiviti merentas desa, bukan? Namun pernahkah Anda berhadapan dengan masalah jalan sesat? Terdapat satu kisah di mana seorang pelajar lelaki yang menyertai aktiviti merentas desa dipercayai hilang dan sesat. Nasrul berlari beriringan bersama rekannya Alif, manakala rekan-rekan yang lain ada yang sudah melepasi mereka berdua. Ada juga sebahagian lagi masih tertinggal jauh di belakang. Begitulah pada setiap tahun pihak sekolah akan mengadakan program merentas desa bagi pelajar-pelajar di sekolah menengah tersebut. Ketika sampai di satu lorong kecil, Nasrul tiba-tiba terpandang sebuah kedai menjual minuman. Dia yang sudah kehausan terus saja menuju ke kedai tersebut, walaupun ada terbit rasa pelik pada dirinya, karena kedai itu tidak pernah dilihat sebelum ini. Tapi Nasrul sudah tidak peduli lagi. Tekaknya sudah kering, ditambah dengan cuaca sangat ganas ketika itu. Rekannya Alif sudah jauh ke hadapan. Dipanggil Alif berkali-kali, tapi Alif tidak mendengar panggilan darinya. Nasrul meneguk air durian Belanda yang dibelinya. Seketika kemudian, Nasrul terpandang seorang gadis dan seorang budak sedang berlari-lari anak. Diperhatikan betul, mungkin mereka salah seorang dari rekannya. Tapi anehnya, kenapa ada budak kecil di samping gadis itu? Karena perasaan ingin tahu, Nasrul harus mengejar gadis tersebut. Tapi yang peliknya, semakin dikejar, gadis itu semakin jauh ke hadapan. Dia yang sudah kepenatan harus membatalkan niatnya. Nafasnya tercungap-cungap kepenatan. Nasrul melihat sekeliling, dia terkejut. Tempat itu begitu asing baginya. Ada penempatan beberapa rumah penduduk situ. Tidak pernah pula dia tahu sebelum ini. Memandangkan hari semakin petang dan dia yang sudah tersesat, Nasrul memutuskan untuk meminta bantuan kepada salah seorang penduduk di situ. Nasrul terpandang seorang pakcik sedang menyapu rumah di halaman sebuah rumah di situ. Nasrul memberi salam dan kemudian berjabat tangan dengan pakcik itu. Tanpa ditanya, Nasrul terus menceritakan segalanya dan meminta bantuan kepada pakcik tersebut supaya mengantar dia ke jalan keluar dari kampung itu. Tetapi orang tua itu hanya mendiamkan diri. Setelah ditanya beberapa kali, barulah pakcik itu mencadangkan supaya Nasrul tinggal semalam di rumahnya. Tapi Nasrul menolak dan bersungguh-sungguh supaya pakcik itu mengantarnya pulang ke sekolah. Pakcik tersebut hanya mendiamkan diri tanpa berkata apa-apa. Nasrul semakin pelik dengan reaksi pakcik itu terhadapnya. Di sekolah sudah mulai kecoh atas kehilangan Nasrul. Alif, rekan baik Nasrul, disoal siasat oleh guru besar. Setahu Alif, rekannya itu tiba-tiba hilang. Puas juga Alif bertanya pada rekan-rekan yang lain, tapi hampa. Guru besar mengarahkan guru-guru yang lain untuk mencari Nasrul. Dan kehilangan Nasrul telah dikabarkan kepada ibu bapaknya. Cikgu Ahmad yang sedang bersiap-siap untuk gerakan mencari, tiba-tiba terpandang Nasrul di tepi jalan besar di hadapan sekolah. Dia bergegas mendapatkan Nasrul. Dilihatnya Nasrul sedang berbual-bual dengan seseorang. Pelik, tidak pula dia nampak orang lain kecuali Nasrul keseorangan di situ. Cikgu Ahmad menepuk bahu Nasrul. Dia semakin heran dan terkejut melihat keadaan baju yang dipakai Nasrul yang penuh dengan lumpur. Nasrul yang terpinga-pinga dengan wajah yang pucat terus dibawa berjumpa dengan guru besar oleh Cikgu Ahmad. Nasrul menceritakan segala apa yang berlaku kepada guru besar. Rekan-rekan yang lain juga turut mendengar. Guru besar hanya menggeleng-gelengkan kepala, pelik. Sudah 3 kali terjadi pelajar sesat ketika merentas desa, dan mereka sesat di tempat yang sama. Nasrul yang dalam keadaan tidak bertenaga tiba-tiba pingsan.
Keadaan menjadi cemas. Nasrul diangkat dan dibaringkan di atas meja sekolah. Cigu Ahmad meranjiskan air di muka Nasrul. Akhirnya Nasrul tersedar. Tapi Nasrul tiba-tiba muntah. Apa yang pelik, muntahnya mengeluarkan daun-daun berwarna hijau dan terdapat duri-duri halus. Seorang ustadz di situ membaca apa yang patut, dan akhirnya Nasrul kembali segar dan Nasrul dibawa pulang ke rumahnya. Selepas dari kejadian itu, Nasrul sering melihat kelibat seorang gadis dan seorang budak sering bermain di kawasan rumahnya. Sehinggalah Nasrul berjumpa dengan seorang pakar perubatan Islam. Menurut pakar tersebut, ada sesuatu yang ingin berdamping dengannya. Siapa dia? Sampai sekarang masih lagi menjadi misteri.